Mesti adakah yang tak tahu apa perbezaan antara dropship, ejen dan juga stokis? Mari saya share. Dropship ni kalau anda nak tahu, kerja dia yang paling senang antara pangkat-pangkat yang lain dan biasanya untuk orang yang baru nak mula berniaga. Tugas dia cuma perlu promote dan jual produk HQ dan tak payah pegang stok pun. Just ambil order daripada customer dan submit kepada HQ. Mungkin komisen dropship ni lebih rendah daripada pangkat yang lain. Tapi, apa yang bestnya dengan dropship ni, anda tak perlu pening-pening nak uruskan proses shipping sebab semua tu HQ yang uruskan. So, kalau anda baru nak try buat business ataupun tambah side income, anda bolehlah mula dengan jadi dropship dulu sebab dropship ni tak perlu keluarkan sebarang modal. Kalau anda nak tahu lagi advance pasal bisnes, contoh anda nak kenal siapa customer anda, target market ataupun macam-macam lagi, anda boleh cuba dengan jadi agent. Agent ni pangkat dia lagi tinggi daripada dropship. Tapi tugas dia still sama, which is kena promote dan jual produk HQ. Cuma bezanya dia kena keluarkan modal. Sebab ada sesetengah HQ kenakan syarat minimum pembelian bila agent-agent dah mula pegang stok sendiri. So agent-agent kena lari ni dengan modal tertentu. Proses COD dan shipping barang customer pun agent-agent yang kena buat sendiri dan bukan HQ yang uruskan. Tapi komisen jualan agent-agent ni lagi tinggi daripada mereka yang jadi dropship. Untuk stokis pula, tugas dia lagi banyak daripada dropship dan juga agent. Jadi stokis ni anda kena pegang stok dalam jumlah yang besar. Sebab kadang-kadang agent-agent di bawah anda akan restock produk direct dari anda. So memang kena keluarkan modal yang lagi banyak daripada agent. Tapi walaupun modal tu keluar banyak, untung yang stokis dapat lagi tinggi daripada dropship dan juga agent. Lagi-lagi kalau buka booth atau kios, lagi laju stok yang terjual. So berbalalah dengan modal besar yang anda keluarkan tu. Tapi semua syarat label-label reseller ni bergantung kepada strategi HQ yang anda join. Mungkin berbeza-beza mengikut HQ. So nasihat saya dekat anda yang baru nak buat bisnes tu, pilihlah pangkat yang sesuai dengan bajet dan situasi anda waktu tu. Paling penting sekali kalau nak berniaga, pilihlah brand yang anda pernah pakai, pernah cuba dan juga familiar untuk senangkan anda buat jualan dekat customer nanti, okey? Anda yang pernah ada experience jadi dropship, agent ataupun stokis dalam mana-mana brand, share lah sikit pengalaman best anda dekat ruangan komen.